Baik, terima kasih Aisyah di Angkasa Puri. Selamat pagi dan salam sejahtera. Warga Jabatan Penyiaran Kawasan Sarawak RTM diminta untuk terus komited dalam memikul tanggungjawab agar terus maju dan menjadi wadah perpaduan khususnya di negeri ini. Pengarah Jabatan Penyiaran Kawasan Sarawak Zainal Abidin Asri Abdul Wahid menyatakan beberapa elemen penting perlu diterapkan, antaranya menjalankan tugas dengan keikhlasan, menjaga nilai-nilai moral dan bertanggungjawab. Jelasnya kakitangan juga perlu menjaga etika dan tingkah laku agar keharmonian jabatan kekal terpelihara. Beliau berucap pada Majlis Perhimpunan Dewi Bulanan Jabatan Penyiaran Kawasan Sarawak di Auditorium P. Ramli RTM Kuching. Sementara itu, Perhimpunan Bulanan kali pertama diadakan bagi sesi tahun 2019 tersebut, pelbagai pengisian diadakan seperti hiburan dan sesi pengenalan kakitangan baharu. Turut diadakan sesi ceramah yang disampaikan oleh Pegawai Penerangan Program Kebajikan Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja dalam Perkhidmatan Awam QPEX Prama Kuma Nadrasan mengenai program kebajikan yang disediakan. Seramai 50 orang peserta terdiri daripada agensi kerajaan, swasta dan organisasi bukan kerajaan NGO menghadiri seminar pengurusan hutan mampan berasaskan komuniti di daerah alir Sungai Medahit 2019 yang berlangsung di Kuching semalam. Seminar anjuran bersama Jabatan Hutan Sarawak, Asia Pacific Network for Sustainable Forest Management and Rehabilitation, APFNET dan International Tropical Timber Organization itu bertujuan menyediakan satu platform perkongsian maklumat, idea serta pengalaman berkaitan dengan aktiviti-aktiviti yang dijalankan sepanjang projek APFNET di daerah alir Sungai Medihit, Ulu Limbang. Menurut pengarah Jabatan Hutan Sarawak, Hamdan Muhammad, projek APFNET di Sungai Medihit yang telah dijalankan sejak Julai 2015 hingga 31 Mei 2017 itu memberi tumpuan kepada dua komuniti, iaitu masyarakat Kelabit di Kampung Long Napir dan masyarakat Penan di Kampung Bahagia. Jelasnya, projek tersebut berjaya mempromosi pengurusan hutan mampan di kawasan itu menerusi pembangunan kapasiti komuniti setempat, khususnya dari aspek sosioekonomi. Justru, beliau berharap agar pencapaian daripada projek itu akan dapat memberi semangat kepada para peserta seminar ini untuk terus berusaha dalam merancang serta melaksanakan projek-projek serupa. Teks ucapan beliau dibaca oleh Timbalan Pengarah Jabatan Hutan Sarawak, Jack Liam. Turut hadir Pengarah Bahagian Kewangan APFNET, Wang Hong dan Pegawai Projek APFNET, Li Tau Teng. Ahli Dewan Undangan Negeri Padungan Wong King Wee semalam membuat laporan polis terhadap ancaman bunuh terhadapnya. I share a posting of news portal of Sihua commenting that no one is above the law. Alright? And that post has been reshared by a particular person, namely Adam Yap, which I believe is a fake account of Facebook. Adam Yap, this morning is about, I believe, about 7 something, and I saw it at 8:30. He was very unhappy on my comment that no one is above the law, and he was very, it looks like he very unhappy on the charge against Ching Xiao Hong in Kuching Court under criminal defamation. Therefore, he made the following comments, very simple comment. Number one, he has criminal intimidated me, saying that the whole family of mine should die. Alright. Tindakan itu katanya mungkin berkaitan dengan tindakan mahkamah terhadap salah seorang individu dari kumpulan yang sama dipercayai Sarawak for Sarawakian S4S bernama Chin Xiao Hong yang kini dibebas dengan ikat jamin RM3,000 sebelum sebutan semula kes. Wong ditemui media selepas membuat laporan polis di pusat henti Simpang 3 di Kuching. Beliau pada sama mahu polis dan Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia, SKMM, meningkatkan kecekapan mengesan suspek beberapa kes berkaitan sosial media sejak Ogos tahun lalu. Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja dalam Perkhidmatan Awam, QPEX, terus komited dalam memberi pelindungan insurans khususnya penjawat awam di negeri ini. Pegawai Penerangan Program Kebajikan QPEX Prima Kumar Nadrasan memaklumkan penjawat awam boleh mengikuti skim kesihatan dan simpanan berkelompok di bawah program kebajikan dengan bayaran premium serendah RM44 sebulan.
Jelasnya untuk tahun 2018, lebih RM3 juta telah dibayar kepada penjawat awam di negeri ini yang mengikuti program itu melibatkan tiga jenis kemalangan seperti penyakit kritikal, kematian dan hilang upaya kekal. Beliau berkata demikian dalam sesi ceramah pada Majlis Perhimpunan Dui Bulanan Jabatan Penyiaran Kawasan Sarawak di Auditorium P. Ramli RTM Kuching. Program kebajikan QPEX tersebut yang dilancarkan pada tahun 2000 disertai 697,554 kaki tangan awam seluruh negara setakat tahun lepas. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Untuk berita seterusnya, kembali bersama Aisyah di Angkasa Puri. Silakan.